一回もう。Check the trap pinch, it's 96, so I better evolve it. I wanna get the next one. 617. It decreased 603, what the fuck? The CP decreased. Chinese. Tak apa. You faham Chinese eh? I main game Chinese pun. Ha? I main game Chinese pun. Boleh je. Oh, you. Jadi saya tahulah. Ya, gerak-gerak. Sumpah bola.
First catch lah, dapat. I guna apa, saw adik aku. I guna adik aku punya saw. Dia tak ada cari zat lagi. Wah, terus dah saw. Walah, dia mikir dia betul-betul. Kalau cakap mahal, tak ada terus tau. Dah, adik aku punya je. Okay. Hmm. Tadi dapat? Ah, dapat. First throw. Sinap oh. Lagi. Tak dapat. Dapat.